Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Syafie Abdullah, Peguam Najib Razak mencabar kerajaan menafikan secara terbuka perintah tambahan dikatakan dikeluarkan yang di-Pertuan Agong terdahulu untuk membolehkan bekas Perdana Menteri itu menjalani baki tempoh penjaranya di bawah tahanan rumah. Syafie Abdullah berkata, tiada seorang pun pegawai atau institusi kerajaan menafikan kewujudan dokumen itu yang turut dirujuk sebagai adendum. Anda fikirkanlah, perkara yang begitu mustahak, tak ada individu daripada kerajaan menafikannya. Kalau benda itu memang tak ada, kenapa tak boleh cakap? Katalah benda ini tak ada, jangan buang masa, katanya dalam sidang media di luar kompleks Mahkamah Kuala Lumpur. Terdahulu, Mahkamah Tinggi menolak permohonan Datuk Seri Najib Razak memulakan prosiding semakan kehakiman terhadap kerajaan untuk memaksa penzahiran perintah tambahan dikatakan itu. Hakim Amarjit Singh berkata, tidak wujud kes boleh dipertikaikan yang memerlukan semakan kehakiman didengar. Katanya, affidavit difailkan Najib Razak serta Presiden UMNO Zahid Hamidi dan Naib Presiden Wan Rosdi Wan Ismail ialah dengar cakap angin semata-mata. Syafie Abdullah kemudian memberitahu mahkamah bahawa mereka akan memfailkan rayuan terhadap keputusan hari ini. Syafie Abdullah memberitahu sidang media bahawa Datuk Seri Najib Razak bercadang merayu keputusan Mahkamah Tinggi dan sedang mempertimbangkan untuk mengambil tindakan raid. Beliau berkata, firmahnya telah menulis 3 surat kepada Peguam Negara, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi serta Lembaga Pengampunan Wilayah Persekutuan yang semuanya turut dihantar sesalinan kepada Perdana Menteri dan timbalannya tetapi tiada jawapan diberikan. Katanya, di bawah undang-undang keterangan, sikap berdiam diri kerajaan boleh dianggap alasan tidak sesuai, begitulah dahsyatnya kesan undang-undang itu. Syafie berkata, kerajaan terpaksa mengesahkan kewujudan adendum itu jika ia memberi respon. Jadi sekarang, anda lihat, kerajaan berlakon pekak dan bisu, main sorok-sorok dengan adendum itu. Satu hari nanti, ia akan muncul dalam keadaan paling buruk. Syafie Abdullah, Peguam Najib Razak mencabar kerajaan menafikan secara terbuka perintah tambahan dikatakan dikeluarkan yang di-Pertuan Agong terdahulu untuk membolehkan bekas Perdana Menteri itu menjalani baki tempoh penjaranya di bawah tahanan rumah. Syafie Abdullah berkata, tiada seorang pun pegawai atau institusi kerajaan menafikan kewujudan dokumen itu yang turut dirujuk sebagai adendum. Anda fikirkanlah, perkara yang begitu mustahak, tak ada individu daripada kerajaan menafikannya. Kalau benda itu memang tak ada, kenapa tak boleh cakap? Katalah benda ini tak ada, jangan buang masa, katanya dalam sidang media di luar kompleks Mahkamah Kuala Lumpur. Terdahulu, Mahkamah Tinggi menolak permohonan Datuk Seri Najib Razak memulakan prosiding semakan kehakiman terhadap kerajaan untuk memaksa penzahiran perintah tambahan dikatakan itu. Hakim Amarjit Singh berkata, tidak wujud kes boleh dipertikaikan
yang memerlukan semakan kehakiman didengar. Katanya, afidavit difailkan Najib Razak serta Presiden UMNO Zahid Hamidi dan Naib Presiden Wan Rosdi Wan Ismail ialah dengar cakap angin semata-mata. Syafie Abdullah kemudian memberitahu mahkamah bahawa mereka akan memfailkan rayuan terhadap keputusan hari ini. Syafie Abdullah memberitahu sidang media bahawa Dato' Sri Najib Razak bercadang merayu keputusan Mahkamah Tinggi dan sedang mempertimbangkan untuk mengambil tindakan raid. Beliau berkata firmahnya telah menulis 3 surat kepada Peguam Negara, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi serta Lembaga Pengampunan Wilayah Persekutuan yang semuanya turut dihantar sesalinan kepada Perdana Menteri dan timbalannya tetapi tiada jawapan diberikan. Katanya di bawah Undang-Undang Keterangan, sikap berdiam diri kerajaan boleh dianggap alasan tidak sesuai, begitulah dahsyatnya kesan Undang-Undang itu. Syafie berkata, kerajaan terpaksa mengesahkan kewujudan adendum itu jika ia memberi respon. Jadi sekarang anda lihat, kerajaan berlakon pekak dan bisu, main sorok-sorok dengan adendum itu. Satu hari nanti, ia akan muncul dalam keadaan paling buruk. Syafie Abdullah, Peguam Najib Razak, mencabar kerajaan menafikan secara terbuka perintah tambahan dikatakan dikeluarkan yang di-Pertuan Agong terdahulu untuk membolehkan bekas Perdana Menteri itu menjalani baki tempoh penjaranya di bawah tahanan rumah. Syafie Abdullah berkata, tiada seorang pun pegawai atau institusi kerajaan menafikan kewujudan dokumen itu yang turut dirujuk sebagai adendum. Anda fikirkanlah, perkara yang begitu mustahak, tak ada individu daripada kerajaan menafikannya. Kalau benda itu memang tak ada, kenapa tak boleh cakap? Katalah benda ini tak ada, jangan buang masa, katanya dalam sidang media di luar kompleks Mahkamah Kuala Lumpur. Terdahulu, Mahkamah Tinggi menolak permohonan Dato' Sri Najib Razak memulakan prosiding semakan kehakiman terhadap kerajaan untuk memaksa penzahiran perintah tambahan dikatakan itu. Hakim Amarjit Singh berkata, tidak wujud kes boleh dipertikaikan yang memerlukan semakan kehakiman didengar. Katanya, afidavit difailkan Najib Razak serta Presiden UMNO Zahid Hamidi dan Naib Presiden Wan Rosdi Wan Ismail ialah dengar cakap angin semata-mata. Syafie Abdullah kemudian memberitahu mahkamah bahawa mereka akan memfailkan rayuan terhadap keputusan hari ini. Syafie Abdullah memberitahu sidang media bahawa Dato' Sri Najib Razak bercadang merayu keputusan Mahkamah Tinggi dan sedang mempertimbangkan untuk mengambil tindakan raid. Beliau berkata, firmahnya telah menulis 3 surat kepada Peguam Negara, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi serta Lembaga Pengampunan Wilayah Persekutuan yang semuanya turut dihantar sesalinan kepada Perdana Menteri dan timbalannya tetapi tiada jawapan diberikan. Katanya di bawah Undang-Undang Keterangan, sikap berdiam diri kerajaan boleh dianggap alasan tidak sesuai, begitulah dahsyatnya kesan Undang-Undang itu. Syafie berkata, kerajaan terpaksa mengesahkan kewujudan adendum itu jika ia memberi respon. Jadi sekarang anda lihat, kerajaan berlakon pekak dan bisu, main sorok-sorok dengan adendum itu. Satu hari nanti, ia akan muncul dalam keadaan paling buruk.